Apa PKR ni sangat bergolak sekarang? Salah saya hanya kerana saya menjadi batu penghalang. Sebab mereka tahu selagi saya ada dengan mulut longkang saya, susah nak buat kerja. Kalau Rafizi tidak dihalang sekarang, jangan bagi laluan mudah untuk dia jadi presiden parti. Itu yang kita hirup sekarang ini. Bila tengok ramanan masuk, dia tak derita. Saya, saya, saya. Sekali lagi kita jumpa. Assalamualaikum. So, okay. Saya nak kongsikan video ini. Ya. Apa yang mereka nak sangat. Matikan uh, Rapizi Hilang daripada ialah politik PKR. Maksudnya kesungguhan mereka. Waktu nak pemilihan baru ini. Ada sebab besar. kita okay, dengar ni ya. Yeah. Rafizi. Semua dia buat salah. Dengar ini ya. Ha? Ini antara ucapan yang saya tak pasal tapi agak menarik ah ha? untuk kita kenangkan balik. Kenapa mereka mahu menolak Rafizi keluar ke tepi daripada kepimpinan PKR. Dengar betul-betul. Eh? -betul, ha? Begitu power. Padu dia sudah ramah. Dia dah tahu dah. Dia dapat cium dah. Mereka-mereka ini eh? Saya hanya kerana saya menjadi batu penghalang hmm. Kepada satu budaya Yang kita memang tak setuju daripada dulu Sebab mereka tahu selagi saya ada dengan mulut longkang saya Susah nak buat kerja hmm. Ada je lah pumpang-pumpang ada je Saya tak setuju ha, Ada je Hari Ini tak boleh ni dan saya tahu kebimbangan utama kalau yang dekat luar tanya kenapa PKR ni sangat bergolak sekarang? Kenapa pemilihan kali ini ni pecah panggung, pecah kampung banding dengan yang selepasnya? Kerana ini penggal terakhir Dato' Seri Anwar Ibrahim sebagai presiden parti. Jadi dia tak boleh bayangkan kalau lepas ini Dato' Seri Anwar Ibrahim bukan presiden, kalau Rafizi tidak dihalang sekarang Jangan bagi laluan mudah untuk dia jadi presiden parti lepas ini sebab kalau dia jadi presiden parti mampus kita. Itu saja saya lagi. Percayakah kita dengan apa yang Rafizi dah bayangkan? Dia dah tahu. Ni ketamakan kumpulan-kumpulan tak berapa nak damai ni. Orang luar tanya, ini apa apa YB dah buat? Kenapa YB jadi macam ini? Kenapa dia orang maki YB? Saya tak ada salah yang lain. Salah saya hanya kerana saya menjadi batu penghalang kepada satu budaya yang kita memang tak setuju daripada dulu. Saya faham, saya faham bahawa mana-mana parti bila berkuasa, ujian kuasa itu ada. Akan ada orang yang yang begini. Tapi kita jangan sekali-kali membenarkan parti kita diambil alih oleh kumpulan-kumpulan seperti ini. Sekarang mereka dah ambil alih. Apa langkah kamu? Semalam saya tegur Rafizi ya, karena cepat. Atas, kalau bukan dia berundur lagi ya, dia masih belum berundur. Cuma saya rasa dia buat setback, undur tapak dua tapak. Saya rasa dia akan maju ke depan selepas ini ya masa masih ada kemarahan Rapizi untuk apa yang kita harapkan yang terbaik untuk negara kita jangan sesekali matikan lagi percayalah Rapizi masa depan dia bersama kita yang senantiasa menjekam kita dengar semua komen-komen bagaimana kecewa dengan apa yang berlaku Rafizi apa semua sampai yang tahap nak boycott PKR tak nak undi betul sebab Rafizi bersama rakyat mereka bersama kerajaan <guluh> mereka yang tak apa-apa nak damai tu bersama kerajaan itu yang kita hirup sekarang ini dia bukan untuk menang jawatan kita dah tahu kepala akan dipenggal tak apa tapi perlulah ada satu kumpulan berani mati yang mengingatkan keseluruhan rakyat dan anggota parti Parti ini lahir di jalan raya Daripada air mata Ada yang berdarah Kalau ingat yang zaman-zaman awal Berapa ramai yang hilang pekerjaan Setelah kena tangkap demo Ini yang adik-adik muda ni Korang tak pernah merasa semua ni Jadi jangan sekali-kali Benarkan parti yang tempoh Derita itu lama Memang betul Ini ini parti derita Memang betul Hmm. Sebab itu kita derita bila tengok ramanan masuk, dia tak derita sehari sekali Kan? Ini memang betul. Jangan sekali-kali benarkan kumpulan yang begini mengambil alih parti. Ya, okay, baik. Mereka dah ambil alih. <tantik> <tantik> Sekarang ni ha, heboh rumor gerakan seorang pimpinan pusat. Tak tahu siapa dia yang pergi turun segala macam cabang untuk nak minta sokongan dia jadi menteri. Siapa dia tu? Kita tak tahu adakah naik presiden MPP tapi yang berani yang pergi jumpa minta surat sokongan untuk dilantik menjadi menteri. Kita tak tahu isu apa rombakan kabinet akan berlaku tak lama lagi. So, so, siapa dia tu? Munim. So, selalunya ingat lah. Yang dilantik menjadi menteri. Okey, naik presiden memang akan ada lah. Timbalan presiden. Kemungkinan lah rombakan kali ini akan melipatkan. Saya percaya. Ni. Nurul Izzah. Tak tahu. Jangan silap-silap ha, dia dilantik jadi senator. Jadi senator. Jadi menteri ha, ataupun timbalan menteri sekurang-kurangnya kalau kita percaya isu nepotisme sebelum ni tak akan dibuat oleh PKR tak akan dibuat oleh uh, siapa uh, apa Anwar Ibrahim tapi kali ini ya uh, kita dah tolak ke tepi lagi lah pasal nepotisme sebab apa untuk apa Nurul Izzah diangkat menjadi timbalan presiden kalau bukan untuk nak menolakkan dia ke atas Apa? Untuk nak menggantikan presiden So untuk nak menggantikan presiden Apa persediaannya? Persediaannya Mencari pengalaman Selain daripada kuasa dalam parti orang nombor dua So mencari pengalaman Tidak tahu Nur Izzah Tidak ada Tidak pernah menjawat apa-apa jawatan Dalam kabinet ha. So kali ini ya kemungkinan dia sekurang-kurangnya timbalan menteri. Rumah kan genet, betul akan berlaku susulan pengunduran Rafizi dan Nik Nazmi. Dan juga itulah isu Tengku Zafrul. Cuma siapa lah yang nak diganti Siapa? Kita tahu lah. Kita dah banyak. Dua tiga malam lepas kita cerita siapa yang akan menggantikan Rafizi. Adakah Tengku Zafrul? Adakah Johari Gani? Atau Adakah Ramanan Ramakrishnan? Siapa yang akan ganti Nik Nazmi? Adakah Ramanan Nik ataupun Munin kami Mumin Mumin yang akan jadi menteri kita tahu cok cekai cekai pun tiba, tiba menteri ketua pemuda ketua wanita okey ketua wanita dah menanglah dia jadi menteri kan, kan? tapi kalau sanggup uh, pergi Minta surat tanda tangan sokongan ketua cabang ah, untuk nak melantik, Melolak beliau ke kalau betul lah sebagai menteri ya ah, sesuatu yang sangat bagi saya sangat udah lah hina lah.